ada masa turun-turun-turun ya turun, turun. eh, kita seronoklah kan tapi bila naik-naik itu naik-naik itu kan banyak juga ini yang telah diusahakan uh, oleh amat Rahman Perdana Menteri untuk meringankan kos sehari hidup khususnya pada masyarakat di bandar dengan utamanya kita telah melihat bahawa dengan kewujudannya MRT MRT daripada Kajang daripada Sungai Buloh ke Kajang dengan kos yang begitu rendah barang melambung naik harga bukan-bukan ya dia itu, dia ini GST pula dia pun boleh buat kan? Tapi kalau yang hari-hari pergi itu, dia akan berasa Kalau kita contoh kita pergi beli Panadol satu satu ubat biasa ni Kedai pun dah lebih daripada RM1 Kita pergi klinik satu Malaysia Bila dapat ubat dekat setengah gantang Kita tak boleh hanya komplain, komplain sahaja Kita harus uh, cermin kita diri sendiri Uh, berfikiran terbuka dan matang dalam menangani kos hidup. Kalau harga itu minyak naik, okey, boleh kontrol lagi. Tapi itu GST sangat tinggi, semua orang pun nak beri barang macam Encik cakap. Betul tak? Assalamualaikum. Pertama kali kita bersua dan tentunya ini adalah satu program yang sangat luar biasa. Saya sebenarnya bertemu dalam suasana yang berbeza. Kalau anda sebelum ini melihat saya dalam uh, mungkin uh, suasana yang agak ringan dan kali ini bukanlah nak katakan berat. Tetapi ia sebuah rancangan di mana saya diberikan peluang untuk menemu bual uh, tokoh-tokoh yang hebat dalam negara kita. Ini dia. Uh, bicara empat mata, dua mata dia saya dan dua mata adalah tetamu saya dan mata yang ditemukan dengan mata saya ini tentulah satu mata yang sangat uh, luar biasa dan kita akan bercakap mengenai pelbagai uh, cerita dan juga uh, isu dan yang paling penting ia dilihat dalam pelbagai perspektif, okay? Dan inisiatif yang ingin kita lakukan di sini kali ini adalah melihat kepada apa yang dilakukan oleh kerajaan untuk menaikkan ekonomi rakyat. Bagaimana agaknya ya, uh, rakyat dapat memanfaatkan apa yang dilakukan oleh kerajaan, pemerintah kita dan juga kita nak tengok tentang persoalan kehidupan seharian rakyat pula. Ya, ya Bagaimana mereka menguruskan kos uh, sehari hidup dan diimbangi pula dengan bantuan tentunya bila nak menguruskan kos sehari hidup kita melihat bagaimana agaknya mereka dapat menguruskan juga soal kesihatan, perumahan pendidikan dan sebagainya. Untuk itu, secara eksklusif kali ini kami bawakan tokoh menteri segala menteri di Malaysia, Perdana Menteri Malaysia kita sendiri. Kita berikan uh, ucapan selamat datang kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Najib Tun Haji Abdul Razak. Terima kasih uh, Datuk Seri dalam kesibukan uh, jadual Datuk Seri dapat meluangkan masa untuk kita berbual, uh, kita melihat kembali daripada uh, apa ni eh sudut yang lebih ringan uh, untuk kita bercakap tentang kehidupan rakyat dan juga uh, apa ni kepentingan rakyat. Saya rasa ini bukan calang-calanglah orang yang boleh menerima uh, tugas yang seberat itu dan memerlukan fizikal dan juga kesihatan. Dari segi kesihatan, Datuk Seri macam mana Datuk Seri? Uh, alhamdulillah saya dapat uh, melakukan apa yang a uh, diperlukan uh, bagi uh, menjamin Kesihatan fizikal, kesihatan mental, emosi ya. Sebab kita mesti ada uh, perseimbangan dalam hidup kita A balanced life uh, Sebab itulah saya mementingkan antaranya uh, Riyadah uh, mak Maknanya um, bersokan Apa antara sukan yang datuk Seri uh, lakukan berriyadah? Uh, dua, satu saya workout dalam gym saya ada trainer saya sendiri dah sadar, dah sikit uh, dan uh, <laughs> tapi kadang-kadang tak ikut jadual juga kadang-kadang terlalu sibuk yang and, dan kalau ada masa lapang uh, saya main golf juga uh, dalam pada itu, saya suka tengok apa nama sukan dalam televisyen. ya yeah. uh, itu pun bagi saya uh, dapat menenangkan fikiran saya. Dan saya pernah baca tweet Datuk Seri baru-baru yeah. ni apabila Manchester United menang. menangkan yeah. Datuk uh, menang, kan? Seri. <laughs> tapi ada kalah kalah juga. <laughs> <laughs> ya, Datuk Seri, dari segi pemakanan pula macam mana? Datuk Seri sangat fokus saya tengok. Walaupun dengan apa ya, eh, kesibukan jadual, Datuk Seri sangat fokus. Itu bukan fizikal saja, bukan mental juga. Jadi mungkin dapat dapat apa ni, keseimbangan dari segi nutrisi juga, makanan. Ya, dari segi pemakanan, uh, saya ada satu masalah ah. sebab saya suka makan. Saya juga. Uh, jadi bila suka makan ini <laughs> saya kena kawal sikit. lah. Jadi kalau ada makanan yang sedap tak kira apa lah. Yang saya, saya punya ini, saya boleh makan apa jenis makanan pun, uh, Western ke Eastern ke Middle Eastern ke uh, tak kira lah, hmm. uh, asalkan dia sedap, halal, insyaallah. Jadi dia tidak ada uh, sesuatu kekangan bagi saya nak menambah jadi saya kena Uh, menentukan uh, disiplin Okey Okeylah, okay lah. mungkin ramai yang nak uh, tanya juga kan. Uh, bila uh, Aziz nak tanyakan tentang peningkatan uh, apa ni? Uh, cara menguruskan uh, sari hidup, uh, menguruskan kehidupan, meningkatkan ekonomi rakyat. Bila Aziz nak tanya yang itu? Sebab itu yang mengimpit sekarang ini. Dan saya pun tak sabar untuk menaikkan soalan ini. itu. Okey, kita berhenti seketika. Okey, kita berikan ruang kepada muzik kita uh, untuk Bernafas sebab soalan selepas ini Datuk Tsuri adalah semua suara-suara uh, rakyat yang menanyakan. Jadi antara suara rakyat yang akan menanyakan ialah apa yang kita akan tonton sekarang ini. Kita jumpa selepas ini. Banyak apa ni rungutan ataupun uh, apa ni di kalangan uh, rakyat yang bercakap mengenai GST ini adalah sebagai satu beban. Kita punya perbelanjaan semua telus. Jadi bila kita ada DST, kita kutip, kita gunakan untuk kurang program yang saya sebut tadi lah. Saya pernah makan di satu restoran di Subang ni, nasi dengan dua jenis lauk, dah harga RM20 lebih dah. Termasuk air, RM25. Uh, ah, tu darah ha. Ah. Okay, saya melihat bahawa isu kenaikan kos ini ialah sesuatu yang tak dapat dielakkan dan berlaku bukan sahaja di Malaysia bahkan di seluruh dunia. Dan uh, kenaikan kos ini uh, semestinya dia akan mewujudkan satu perubahan kepada rakyat tapi ia masih lagi satu masalah seperti mana-mana masalah yang lain, lain yang perlu kita tangani bersama. Mai pada dulu saya jual a uh, permintaan tu meningkat Ha lepas tu bila dah harga barang naik sekarang ni permintaan untuk saya berjual online ni pun dah semakin menurun. Ha tu tu antara yang saya rasa agak membebankan jugalah untuk penjual online macam saya ni ha. Jadi sebelum-sebelum uh, ni kita pun dah diperkenalkan dengan TN50 lah. Transformasi Nasional 50 di mana uh, menggunakan konsep uh, bottom up uh, uh, bawah ke atas. Jadi saya rasa aa, saya pun telah memberikan satu aspirasi di mana aa, kita cuba dari segi dasar ekonominya kita cuba untuk mengurangkan peratusan GST itu sendiri. Terima kasih masih lagi uh, kita bersama dengan tentunya yang amat berhormat Tanu Menteri Malaysia depan mata saya dan inilah dia ya program Empat Mata dan kita dapat mendengar uh, secara eksklusif daripada mulut Perdana Menteri sendiri menjawab Uh, tentang persoalan-persoalan yang ditimbukan uh, oleh rakyat yang kita dengar setiap hari sebab sekarang ini mereka memberikan pendapat mereka secara automatik uh, kita boleh dapat uh, apa ni uh, feedback ataupun tin uh, Soalan-soalan yang mereka inginkan jawapan melalui sosial media umpamanya dan bagaimana mereka uh, bercakap mengenai pendapatan mereka, pendapatan mereka yang mungkin uh, bagaimana nak meningkatkan pendapatan, bagaimana mereka uh, uh, mungkin dapat menguruskan kos sara hidup dan kita lihat uh, apa ni, kerajaan kita masih lagi kekal percaya kepada jenama brim. Dan terus memberikan uh, brim ini dan rakyat juga terus menerima uh, bantuan brim. Dan pada waktu yang sama juga mereka menanyakan tentang uh, kemudahan kesihatan. Tentu kerajaan kita masih lagi uh, percaya memberikan bantuan kesihatan dan juga pendidikan. Jadi bagi saya bila kita tengok pengurusan kos harian hidup, adakah BRIM ini benar-benar dapat membantu datuk Sri. Ada ramai yang memberikan macam-macam uh, apa ni ya. Uh, cerita uh, di sebalik brim ada kata ia tidak mungkin uh, sebagai gula-gula ada yang kata uh, benda itu uh, tidak benar-benar berkesan datuk sendiri percaya kepada jenama brim itu uh, sebenarnya um, pendekatan uh, ataupun dasar subsidi ini bukanlah satu perkara yang baru hmm. dulu pun ada subsidi uh, zaman dulu nah, tapi subsidi itu subsidi pukal subsidi yang kita masukkan dalam barangan ataupun produk. Misalnya subsidi minyak. Ya, yeah. RON 65, 95, yeah. diesel dan sebagainya. LPG. Uh, dan satu ketika dahulu, dalam masa tak silap saya, empat tahun yang dulu, uh, kemuncaknya subsidi itu melambung sampai 22 bilion. 22 bilion setahun. Jadi bila saya lihat angka tu saya kata ini membazir sebab kalau kita beri secara pukal ya yang untung orang yang kereta besar saya kata tapi orang yang miskin ni yang naik yang pakai Honda Cup dan sebagainya tidaklah berapa besar keuntungannya banding dengan orang yang pakai kereta besar misalnya kalau kereta ya. Mercedes ke mm -hmm. dan sebagainya jadi eloklah kita kuangkan subsidi pukal. Uh, dan kita ganti dengan subsidi ah uh, bersasar. Uh, jadi timbullah cadangan kita buat BRIM. Bila kita buat BRIM ni, kita lebih targeted, lebih fokus pada Hadi golongan yang yang, yang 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 memerlukan. Bahan. Jadi kita hapuskan uh, subsidi minyak hampir tak ada. Kita katakan rasionalisasi subsidi dan hasil yang kita jimat, perbelanjaan yang kita jimat, kita pindah kepada BRIM. Jadi BRIM ni terus kepada orang yang memerlukan bantuan. Memerlukan. Ya, jadi apa apa salahnya? Tak ada salahnya. Tak ada beza. Kita pun bagi bantuan kebajikan, uh, harta kerajaan-kerajaan negeri, di bawah pembangkang pun bagi bantuan kewangan juga. Cara sedemikian. Uh, walaupun jumlahnya jauh lebih kecil, tapi prinsipnya sama. Prinsipnya Jadi sahab. kita kita lihat bahawa kumpulan B40. Kita kata mereka yang berpendapatan 3000 ke bawah. Ah ha, inilah kelompok yang kita perlu beri Bantu. bantuan. Lepas tu ada pula yang kata 3400 tu lah bagilah sikit. Lepas tu kata ada mereka yang uh, bujang yang uh, berumur uh, yang pendapatan 2000 ke bawah ni kita bagilah sikit bantuan. Jadi semua sekali kita rangkumkan bawah bantuan BRIM. Dan saya lihat BRIM ni masih lagi uh, dikendaki dan uh, diterima baik oleh rakyat. Ya. Uh, buktinya baru ni saya pergi ke, saya resmikan UTC di Seremban. Hmm. Saya tengok, saya masuk pejabat cawangan LHDN. Ramai kat situ bukan menyemak cukai. Dia menyemak sama ada nama dia ada dalam Layak atau senarai tidak? BRIM ke tidak. <laughs> Jadi kalau dia tak nak BRIM, takkan dia pergi ke uh, LHDN nak semak. Lagipun kita dah buat survey dan uh, banyak orang uh, suka BRIM. Lagipun kalau tak nak BRIM, jangan ambil BRIM. Jadi kalau tak suka pada brim, kalau kutuk ambil brim, juga. jangan ambil brim. Ambil juga. <laughs> ambil juga. Dan pada waktu yang sama juga, uh, apa ni, uh, kerajaan juga terus meneruskan bantuan dari segi kemudahan kesihatan dan juga pendidikan. Uh, ini adalah apa ya satu benda yang dapat membantu mereka menguruskan kosar hidup juga dan kerajaan ya, terus mempercayai. Ini yang mempercayai dikatakan ini. indirect subsidi. Tapi indirect subsidi ini banyak orang tak sedar. Hmm. Misalnya ya, misalnya kalau di tempat yang sama UTC tu ada klinik rakyat satu Malaysia. Hmm. Saya masuk sana. Ada orang tengah buat gigi, betulkan gigi dia. Bayarannya RM1. Betul ya Tuk Sri. Kalau dia pergi swasta, dia kena RM200, RM300. Lepas tu saya apa nama ada sistem loker yang baru sistem kaedah loker dan bila diberi kombinasi kita tekan kombinasi, kita buka loker tu adalah ubat-ubatan kita. Ada seorang tu dia dia uh, mengidap penyakit uh, diabetik, dia diabetes. Jadi bila saya buka loker tu saya serah ada ubat pada dia. Sebeban ubat tu saya serah pada dia. Saya tanya doktor berapa harganya? Tak ada, free. Sebab rawatan jumpa doktor di klinik kerajaan bayar RM1, RM1 saja. Ubat-ubatan free. Jadi tengok berapa banyak subsidi yang kita kita beri kepada rakyat. Lepas tu itu pendidikan. Pendidikan sekolah rendah, sekolah menengah, universiti. tadika, Boleh diajar kan percuma. Tak ada dikenakan barang, Betul. cuma adalah ya. yuran PIBG sikit dan sebagainya. Sangat minima. Ah lepas tu masuk universiti. Kita kita tampung 90% perbelanjaan. Yang dikenakan cuma 10% saja. Hmm. Itu pun kalau tak mampu, kita beri pinjaman PTPTN. Okey, Datuk Seri. Uh, daripada apa ya kerajaan membantu dari segi BRIM dan juga apa ni uh, bantuan pendidikan, perumahan dan juga kesihatan. Yang paling besar dilihat sekarang ialah GST pula. Dalam pada memberi itu tiba-tiba ada GST pula. Kan? jadi adakah datuk seri uh, apa ni eh, dengar bahawa banyak apa ni rungutan ataupun uh, apa ni di kalangan uh, rakyat yang bercakap mengenai GST ini adalah sebagai satu beban uh, bagaimana agaknya datuk seri terpaksa mm, menjadi tidak popular dengan uh, apa ni prinsip dan juga uh, GST ini GST ini sebenarnya sistem percukaian Uh, yang sangat progresif uh, Kalau tak progresif Takkan 165 buah negara dunia Menggunakan kaedah ini JST. JST Dan yang terbaru ini Negara India Dan uh, dan negara-negara Teluk pun 1 Januari ini Akan memperkenalkan JST Kalau tak ada JST Kita terpaksa gunakan SST Kita tak cukup menampung Perbelanjaan uh, negara jadi bila harga minyak jatuh uh, mengudum daripada uh, jumlah 110 dolar Amerika jatuh kepada 30 dolar Amerika sepatutnya sepatutnya Malaysia ini sebagai sebuah ekonomi kita ni ekonomi kita akan terjerumus kepada resesi ataupun recession tapi kita tak ada kita tak melalui recession bila ada recession ekonomi kita mengucup. Bila ekonomi mengucup, orang kena buang kerja, ya. peluang perniagaan terbatas, orang susah, sebagainya. Tetapi keadaan hidup berjalan macam biasa. Tak ada apa-apa kesan. Harga minyak mengudum pun, kita masih lagi. Ya. Tak buang pejabat awam, perbelanjaan kerajaan jalan macam biasa, walaupun ada sikit pengurangan. Tapi umumnya, orang tak dapat kesan dengan kejatuhan harga minyak dan komuniti kepada negara kita. Dan uh, ramai tertanya, ni duit-duit GST yang dikutip ni pula, saya menggunakan bahasa mereka ni, Datuk Seri. Ni duit-duit yang dikutip oleh kerajaan Melayu GST ni, bagaimana sebenarnya ni duit ni yang dikutip ni? Mungkin Datuk Seri boleh jawab. Uh, untuk mereka. Kita punya perbelanjaan semua telus. Jadi bila kita ada GST, kita kutip, kita gunakan untuk program-program yang saya sebut tadi lah. Mm. Berim, lepas itu kita pendidikan. tolong nelayan, pesawah padi. Lepas itu perbelanjaan kesehatan uh, kesihatan uh, dan perbelanjaan untuk apa nama pendidikan umpamanya tahun sudah ya tahun sudah kita belanja kesihatan 24 bilion kita kutipan kita cuma 600 juta saja jadi perbezaan tu kita tampung melalui BRIM, melalui JST, lah, pendapatan JST ya. dan sebagainya. Okey, Datuk Sri, kita lihat dalam bajet 2018, saya balik-balik semula kepada bajet kita, peruntukan besar untuk pendidikan dan kesihatan. Kedua-dua bidang ini dikatakan orang kata mewah dengan peruntukan dari kerajaan. Mengapa Datuk Sri terus meneruskan peruntukan serta subsidi yang tinggi untuk kedua-dua komponen uh, pendidikan dan kesihatan ini? Kedua-dua ni uh, penting ya untuk kesejahteraan rakyat. Sebab ini dikatakan uh, uh, pembangunan sosial. Pembangunan sosial uh, termasuk pembangunan modal insan. Ya. ya untuk masa depan negara kita. Kita mesti uh, menyediakan uh, rakyat uh, generasi baru kita uh, cukup dengan uh, ilmu yang terkini, ya. dengan pendidikan yang sebaik-baiknya. Satu. Habab kesihatan ini uh, kalau tak ada uh, kesihatan uh, perkhidmatan kesihatan yang baik maka sudah tentu ini akan uh, bukan sahaja menjejaskan kesihatan individu tetapi produktiviti negara pun akan terjejas. Jadi satu-satu tanggungjawab kerajaan yang perlu kita laksanakan. Okey uh, dan uh, rakyat kita juga boleh katakan mereka ni kadang-kadang melihat uh, sesuatu yang dilakukan oleh Datuk Seri menggunakan dana yang besar dalam uh, apa membangunkan infrastruktur umpamanya kan seperti uh, MRT, HSR, ECRL dan Pan Bonio. Projek-projek ni memerlukan perbelanjaan yang luar biasa tingginya. Jadi kita boleh ke kita membina semua ni yang kos besar ni dan tak ke ini membebankan mereka akhirnya? Hmm. Tak tak, sebab dia akan merangsangkan ekonomi satu ah. ya. Bila ekonomi kadar pertumbuhannya lebih tinggi, dia akan memberi banyak faedah kepada rakyat ya satu. Yang kedua, bila kita bina infra rakyat ni ya, yang disebut yang sedara Hasnil Hasnil sebut tadi, dia memberi peluang pekerjaan kepada anak-anak kita. Anak-anak kita ratusan ribu setahun keluar daripada universiti dalam luar negara. Di mana? Takkan semua nak kerja dan kajian? Ya. Jadi bila kita buat projek macam MRT, cuba pergi tengok. Siapa yang buat kerja tu? Saya dah pergi tengok. Saya tengok orang anak-anak muda kita. Ada yang datang pada kampung. Ya. ya, dapat peluang. Dia keluar sebagai engineer katalah, jurutera. Dia nak kerja di mana? Takkan semua nak kerja dalam JKR? Jadi kita buat projek macam ni, dia dapat peluang. Dia kerja dengan MMC, dengan Gamuda, dengan uh, subcon subcon yang lain. Lepas itu, produktiviti negara kita. Kalau kita dok apa nama, tersangkut dalam traffic jam hari-hari, kita marah pada kerajaan juga tak? Habis masa. Produktiviti dia dia kita terjejas. Jadi kalau tiga jam pergi ke kerja, Tiga jam balik satu hari enam jam waktu kualiti tersangkut. bersama keluarga betul. juga kurang betul hmm dan orang tengok orang akan pelikkan Malaysia ni kita kata macam mana kita nak kata kita negara maju jadi pembinaannya melangkaui bukan sahaja uh, secara fizikal uh, apa ni MRT itu. tetapi lebih daripada itu sebenarnya pencapaian betul. Uh, kehidupan betul jangan hmm. lupa pencemaran udara ya juga ya ada ada bandar-bandar di mana kita kena pakai kena ni pakai mas uh, pada pada bulan-bulan tertentu satu dua bulan kita pakai mask. tapi tengok alhamdulillah udara kita di masih Malaysia masih terkawal ya betul masih terkawal ya. Kecuali pada bukan saja terkawal tambah lebih baik. Kecuali pada waktu jerebu ya. yang tak diundang itu. Ya, tak diundang diimport, <laughs> diimport begitu. Apa sebenarnya rumah mampu milik? Sebab dikatakan masih lagi kerajaan masih lagi menyediakan rumah mampu milik untuk rakyat, tapi sedangkan ramai yang masih tak mampu lagi untuk ya. memilikinya. Ya kita kena sediakan lebih banyak rumah yang sesuai Bila kata mampu milik itu ikut pada kemampuan kita. Kalau kita pendapatan B40 kata ialah 3000 ke bawah. Hmm. Uh, jenis rumah mampu milik tentulah tak sama dengan kalau kita M40. Uh, jadi kalau kita M40 mungkin uh, dalam kategori 300,000 ke bawah. Tapi kalau kita dalam kategori uh, B40 mungkin kena dalam 70,000 ke 60,000 ke itulah kemampuan kita. Jadi kerajaan akan cuba memperbanyakkan lagi rumah mampu milik dan saya lihat bahawa ianya masih uh, sudah pun banyak sudah pun berjalan tapi masih banyak lagi tapi masalahnya nak dapatkan tanah. Aha. Nak dapat tanah sebab tanah di bandar itu mahal. Kita nak dapatkan tanah sebab kalau kita dapat tanah dengan harga yang minima lebih mudah untuk kita bina rumah mampu milik terutama sekali untuk uh, kelompok B B B 40 rumah PPR kita umpamanya itu cukup-cukup banyak uh, subsidi sebab uh, kita bayaran kita cuma 35000 tapi kos sebenarnya ada yang sampai 140000 maknanya satu unit tu lebih pada 100000 yang merupakan subsidi kerajaan. Kita lihat secara kasar ialah menyediakan punca keuangan untuk mereka memiliki rumah dan juga cara untuk mereka memiliki dari segi apa pinjaman disenangkan, dilunaskan dan juga apa pada dilihat untuk memiliki rumah itu uh, dimudahkan lagi. Adakah itu juga di, di, dilihat oleh uh, kerajaan dalam membantu mereka memiliki rumah? Ya, memang kita kita tengok dari segi uh, uh, pinjaman ya, mm. pinjaman uh, yang boleh diperoleh uh, daripada uh, institusi kewangan uh, juga daripada uh, skim perumahan kerajaan, pinjaman kerajaan dan sebagainya kan. Uh, dia tertakluk kepada kemampuan kita dari segi uh, had maksima pinjaman berdasarkan yeah. pada pendapatan kita. Jadi kalau kita dalam dalam uh, lingkungan uh, yang boleh diluluskan, bank memang meluluskan. Baik, Dato' Sri, uh, kita akan berhenti seketika. Sekejap lagi ini ada lagi satu. Dimomok-momokkan ni, rakyat. dimomok dengan hutang negara dah besar, banyak, dah besar hutang negara ni. Uh, kemudian kejatuhan uh, nilai ringgit juga. Habilah kita macam mana kita nak melalui zaman kita uh, setahun yang akan datang ni pun dah tak nampak dah kononnya sebab hutang negara yang besar dan juga tukaran mata wang asing kita yang uh, membebankan. Selepas ini kita tanya sendiri Datuk Seri macam uh, tak terhimpit pun dengan dengan persoalan kita. Sebentar lagi jawapannya mungkin dapat meringankan persoalan anda tentunya dalam bicara empat mata. Selamat. Orang kata hutang negara yang besar tak terurus. Dan pada waktu yang sama kejatuhan nilai ringgit menyebabkan negara kita akan muflis. Muflis ke Datuk Seri? Mereka masih mengekalkan penarafan Malaysia pada A- minus dan outlook yang stabil. Berarti bahawa kita dalam kelompok negara A Dan kembali pada uh, yang saya katakan tadi mengenai orang kata hutang negara yang besar tak terurus. Dan pada waktu yang sama kejatuhan nilai ringgit menyebabkan negara kita akan muflis. Kamu muflis ke Datuk Seri? Kamu yang takut ni. Uh, memang tidak benar sama sekali. Yeah. Kalau kita sebagai sebuah negara keadaan kita sentiasa dipantau oleh badan-badan uh, penarafan. Mm -hmm. Uh, kita ada Moody's ada Fitch kita ada IMF World Bank yang uh, datang secara berkala ke Malaysia dan dia akan dia akan tengok segala-galanya dan uh, daripada uh, uh, siasatan mereka saya terperinci mereka masih mengekalkan penarafan Malaysia pada A- dan outlook yang stabil Berarti bahawa kita dalam kelompok negara A ada banyak negara yang dalam kelompok B, C, ada C dan bawah dan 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 keadaan yang lebih teruk lagi. Ah, jauh lebih dahsyat daripada kita. Jadi kalau nak kata kita bankrap, tentulah kumpulan C B akan bankrap lebih awal daripada A. Betul tak? Jadi tak tak dahlah uh, tanda-tanda yang uh, kita nak bankrap dan reserve kita ni Uh, jauh lebih besar uh, daripada reserve waktu krisis kewangan uh, Asian Financial Crisis 1997 uh, 97 dahulu. Yeah. Uh, pada ketika itu, kita punya reserve kita uh, cuma 20 lebih kurang 20 bilion dolar Amerika. Sekarang ni sudah lebih 100 bilion dolar Amerika. Maknanya lima kali ganda daripada Uh, keadaan reserve kita pada ketika itu Kenapa pada ketika itu Tak timbul cerita Malaysia ini nak bankrupt Sepatutnya pada itulah Harga mata wang kita merudum jauh Banyak syarikat bankrupt lah Apa semua Kenapa tak timbul Sebab ini mainan politik Sebenarnya Dan dimomokkan Dan menakut-nakutkan rakyat Betul, Tanpa perlu dan tanpa sebab Ini elemen uh, Economic sabotage Kalau nah. nak jatuhkan kerajaan Hilangkan keyakinan rakyat kepada kerajaan atau menimbulkan kebencian. Tidakkah ini satu benda yang menikam negara sendiri, ekonomi sabotaj yang dilakukan oleh ya. orang kita sendiri? Ya, tentu sekali lah. Apatah lagi dengan media sosial. Dulu tak ada media sosial. Ya. Jadi, walaupun dia dia mutuk ataupun memomok kerajaan, dia dalam dalam ceramah Cerama saja. Tapi sekarang ini dalam in real time, Amplified. dia bayangkan. Ini itu, itu yang bezanya. dan uh, mengenai kejatuhan nilai ringgit pula macam mana? Uh, pernah satu ketika kita uh, nilai ringgit kita diikat dan Datuk Seri uh, nampak tak uh, possibility atau kemungkinan bahawa nilai ini juga Ya tak kita... boleh kita kalau kita ikat, orang akan pelabur-pelabur uh, uh, dan pasaran dunia uh, akan hilang keyakinan pada kita. Malah bila kita ikat mm -hmm. uh, dan tambat uh, ringgit dulu cara artificial Uh, kita kesannya lama juga untuk kita memulihkan keyakinan pasaran uh, dunia kepada kita. Jadi kita kehilangan banyak uh, pelaburan dan dan juga uh, market confidence pada kita. Jadi sebab tu kita dah kata bahawa kita takkan melakukan tambatan ringgit. Kita uh, pastikan bahawa fundamentals kita kuat ya bila fundamental asas ekonomi kita kuat uh, lama kelamaan ringgit kita akan mencerminkan nilai sebenarnya dan kita sudah nampak ya. dah jadi Aa. ini yang berlaku pada ringgit ni mm -hmm. mutakhir ni lah kerana uh, dasar uh, negara maju di Amerika Syarikat dari segi interest rate mereka jadi bila interest rate mereka akan naik jadi duit ataupun modal akan mengalir dari emerging economies kepada negara maju itu dia kesan dan kedua ialah harga kejatuhan harga minyak. Mm -hmm. Jadi dua faktor ini yang luar daripada kawalan kita. Dan mungkin ya. tambatan itu uh, apa berjaya ketika itu dan pendekatan itu dia, berjaya ketika itu. tapi kosnya tinggi. Ya. Kosnya sangat tinggi. Uh, jadi uh, itu itu ditimbulkan uh, persoalan sama ada langkah itu wajar ataupun tidak. Uh, itu pun kita boleh kita boleh debate lah sama ada. Uh, baik ataupun sebaliknya. Uh, tapi kita tak boleh mengulangi perkara itu. Okay, uh, dan men... Alhamdulillah, yeah. uh, sebulan dua ini kita tengok. Dah ta. dapat ya, lihat? Ya, dah dapat lihat. Dasar kita memang, uh, ringgit Mula kita hasil. lebih kokoh. Dan, dan banyak yang kata bahawa dia akan terus uh, meningkat lagi. Ini dalam media sosial, ini pendapat seorang itu. Bukan semestinya pendapat yang tepat. Itu pendapat individu. Jadi orang kita tak faham media sosial ni banyak dia pendapat. Sama ada pendapat itu dibuat secara jujur ataupun bermotifkan politik tapi itu pendapat. Ya. Pendapat. Jadi pendapat tu tidak semestinya adalah uh, kebenaran. Tetapi didengari lah Didengari. Untuk... Tapi jangan kita terima, jangan telan bulat-bulat. Ya, betul. Ya. Baguslah kita dapat lihat bahawa Dato Sri begitu fokus dan tahu dan begitu yakin dengan uh, prinsip dan juga cara Datuk Seri uh, menyelenggarakan isu itu. Dan satu lagi isu yang dilihat ialah harga minyak pula yang diapungkan. Ai mula-mula ada yang mengatakan harga minyak ni patut diapungkan. Bila diapungkan mereka uh, dapat lihat macam di luar kawalan mereka pula. Bila naik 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 dan naik mereka bersuara dan bila turun mereka kadang-kadang senyap Datuk Seri. Bila turun itu. Jadi macam mana uh, kerajaan menangani uh, soalan dan juga apa ya cerita-cerita mengenai minyak ini. Ya. Yeah. Kita kena membiasakan rakyat kita dengan uh, turun naik harga minyak. Sebab di negara maju harga minyak berubah tiap-tiap hari. Tiap-tiap hari dia berubah. Tapi kita kita sesakan bahawa kita ni uh, mengapungkan tapi manage float. Dan kita kita dah beritahu bahawa uh, kita tak mampu nak uh, memberi subsidi cara subsidi pukal ya tapi kita buat subsidi tadi. cara lebih fokus ya uh -huh. uh, cuma bila kalau harga minyak naik uh, terlalu tinggi uh, kita kata bahawa bila melepasi uh, RM2.50 uh, uh, maknanya harga harga RON 95 RM2.50 uh, kerajaan akan buat sesuatu untuk membantu rakyat. Itu kita dah bagi uh, jaminan. Terima kasih. Dan satu lagi kita akan berhenti seketika. Kita akan kembali pula lepas ini mengenai cerita TN50 pula. Ha daripada uh, dilihat ada yang mengatakan nak menenggelamkan pula wawasan 2020, nak menidakkan pula. ke Datuk Seri, selepas ini Datuk Seri ya? tentunya dalam bicara empat mata. untuk yang 50 ini Datuk Seri nak hilangkan uh, apa ya uh, menidakkan wawasan 2020 diperkenalkan lebih awal. Uh, adakah itu sebenarnya Datuk Seri? Saya melihat ini sebagai kesinambungan sebab kita perlu pada visi baru lepas tahun 2020 dan kita tak boleh mula pada tahun 2020. Terima kasih. Masih lagi bersama dengan yang amat berhormat tentunya uh, Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Najib Tun Najib Abdul Razak yang secara uh, terus dengan saya dalam program bicara empat mata ini keluar daripada mulut beliau sendiri ya tentang jawapan-jawapan mungkin soalan-soalan yang bermain di minda uh, ramai dan ada di antara pula pengenalan uh, transformasi nasional 50 tn 50 ini Datuk Seri nak hilangkan uh, apa ya uh, menidakkan wawasan 2020 diperkenalkan lebih awal uh, adakah itu sebenarnya Datuk Seri tidak, saya melihat ini sebagai kesinambungan sebab kita perlu pada visi baru lepas tahun 2020 dan kita tak boleh mula pada tahun 2020. Betul. Kita kena mula daripada sekarang kan. Sebab kita memerlukan uh, satu tempoh uh, di mana kita nak uh, mengumpulkan segala pandangan uh, dan cadangan daripada rakyat. Sebab saya nak TN50 ini berbeza berbeza pendekatan dengan uh, dengan uh, wawasan. wawasan 2020 bukan menidak tapi berbeza sebab wawasan 2020 itu top down uh, tapi saya nak TN50 ni bottom up saya nak datang kepada rakyat mm -hmm. sebab saya nak visi baru ni visi yang benar-benar datang daripada rakyat uh, mencerminkan aspirasi rakyat uh, jadi kita, kita kita buat siri dialog dengan macam-macam kelompok bukan saya saja menteri-menteri lain terlibat dalam Betul. dalam uh, proses proses ini dan kita kita nak rumuskan semua sekali dan kita akan jadi ini sebagai uh, visi Teras. baru untuk negara jadi saya dah mula bayangkan ya uh, tapi tidaklah uh, bersifat uh, menyeluruh lagi hmm. belum complete saya kata saya nak Malaysia uh, menjadi negara Uh, top 20 negara yang terunggul dalam kategori 20 negara terunggul uh, teratas di dunia. Jadi itulah uh, menjadi hasrat, aspirasi uh, kerajaan. Tetapi dia belum komplit lagi. Mm -hmm. Jadi saya saya tengah kumpulkan, kita tengah kumpulkan apa dia uh, uh, kehendak dan aspirasi rakyat. Misalnya banyak nak soal uh, alam sekitar. Dia nak soal green Malaysia jadi green mm -hmm. Kehijauan negara kita Alam sekitar dan sebagainya Mesti dijaga Mesti dipupuk dengan sebaik-baiknya Begitu juga so, digital Digital Malaysia Mereka nak lifestyle baru umpamanya mm. Macam-macam idea yang sangat-sangat baik kan. Jadi bagaimana Dato' Seri Nak menjangkakan 30 tahun pula lagi Akan datang Amat-amat suka Tapi kita dah lihat Uh, Tanda-tandanya, tanda-tanda ya. bayangan uh, dunia baru. Hmm. Ya. Dunia baru ni, misalnya uh, di di uh, negara China ini bukan bukan satu masa depan, dah berlaku sekarang ni. Hmm. Dah berlaku di mana ada sistem mikro kredit di uh, kelulusan mikro kredit di negara China menggunakan Alibaba punya platform yang dipanggil 310. Uh, maknanya kalau kita buat permohonan untuk mendapatkan mikrokredit. Permohonan itu uh, komputer akan memerlukan masa cuma 3 minit saja proses permohonan kita. Satu minit nak pindah duit masuk akaun kita secara elektronik. Dan kosong sebab tak ada interface dengan manusia sama sekali. Uh, jadi dengan gunakan big data, sebab dia dah ada maklumat komputer dah ada maklumat uh, pendapatan perbelanjaan kita jadi bila dalam dari segi tren perbelanjaan dan pendapatan kita komputer boleh tentukan boleh tentukan sama ada kita layak mendapatkan pinjaman atau tidak jadi itulah bayangan uh, itu baru hari ini ini belum masa 20 30 tahun akan datang. Sangat sangat berbeza cara menguruskan negara satu ketika dahulu berbanding dengan sekarang dan uh, Datuk Sri keluar daripada acuan konvensional itu dah menjadi uh, seorang yang begitu faham mengenai digital umpamanya perniagaan atas talian yang yang juga uh, ramai rakyat Malaysia terlibat juga. Betul sebab tu saya saya buat uh, DFTZ Bersama-sama dengan Jack Ma, ya. yang pertama di luar negara China. Dah pun kita lancarkan, dah hmm. pun dilaksanakan. Dan uh, adakah uh, pelan raya kita dah dekat, Datuk Seri? Dah dekatlah. <laughs> semakin dekat semakin semakin dekat dan ramai mengatakan bahawa belanjawan itu adalah belanjawan uh, untuk pelan raya. Walau bagaimanapun ada pelan raya atau tidak belanjawan tetap diteruskan dan terus uh, kerajaan terus memikirkan tentang uh, apa ya uh, kebajikan rakyat. Dan terima kasih Datuk Seri, Datuk Seri ada sesuatu yang Datuk Seri nak uh, katakan uh, kepada mereka yang menonton ini tentang masa depan uh, negara kita. Uh, saya optimis masa depan negara kita Sebab uh, kita uh, adalah sebuah kerajaan uh, Yang memikir tentang uh, keadaan semasa hari ini Dan sebuah kerajaan yang juga memikir tentang masa depan Rakyat dan negara uh, Kita tak uh, sanggup mengorbankan masa depan negara kita Dengan langkah-langkah uh, yang populis semata-mata Uh, itu bukan kerajaan kita. Kerajaan kita adalah kerajaan yang bertanggungjawab, rational, yang memikir uh, kehendak rakyat, kepuluan rakyat hari ini dan juga kita juga akan menjamin masa depan yang uh, lebih baik lagi insyaallah. Sebagai rakyat Malaysia saya mengharapkan uh, kestabilan ekonomi, uh, rakyat yang lebih sejahtera, kadar jenayah yang sedikit dan juga uh, pentadbiran yang lebih sistematiklah saya nak negara Malaysia ni aman. Lepas tu peluang pekerjaan banyak sikit lah. Kerjaan bagi, terima kasih banyaklah. Ah jadi tak ada apa yang saya nak keluh kan. Malah bersyukur, terima kasih. I think they should emphasize more on e-learning in terms of more students to to be able to access iPads and Tablets so that they don't have to carry uh, heavy textbooks to school because you see, kids nowadays are really small, and I think iPads and all is more attractive and it will actually uh, engage them in studying more uh, effectively. Yeah. My hope for Malaysia in the future is that we can. Uh, spread more awareness on uh, the arts, uh, not just uh, the academics or like uh, any other sector, but the arts. Because nowadays, the awareness for arts is not there, and uh, people are more—they want to watch American movies, they want to watch Western movies, but or uh, they want to listen to Western music, and uh, but they are not supporting Malaysian art. Now is now is a living cost very high. I hope government find better solution for future. Alhamdulillah, saya harap uh, semua persoalan anda telah terjawab dan uh, dijawab terus oleh Perdana Menteri Malaysia. Bukan uh, daripada menteri-menteri uh, untuk bahagian-bahagian uh, tertentu. Semua bahagian ini dikumpulkan. Semua pertanyaan anda dikumpulkan dan dijawab secara uh, telus dan juga secara ikhlas tentunya daripada Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Najib Mahdi Razak. Kita jumpa lagi dalam cara empat mata insyaAllah. Assalamualaikum.